يعني نحن معكم، نحن دائما يعني ندعو الله سبحانه وتعالى ليشفيكم إن شاء الله. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. bagaimana keadaan doktor sekarang ni؟ Masya Allah. Apalah, selamat berehat Datuk Dr. Zul. Selamat berehat insya-Allah. Rabbana shfikum insya-Allah. Shifaan 'ajila. Terima kasih banyak Datuk atas ingatan. Jazakumullah khairan jazak. Wa iyyakum. Selamat berehat Datuk. Jazakumullah. Baik Datuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum.